Hah? Kau beli apa? Melaka Freeport Outlet. Freeport. Freeport. Macam ni macam ke? Oh, jadi ayam. Yo, jadi ayam. Jom kita pergi lalu dekat air terjun tu. Ni nak ambil gambar. Kak, air terjun ke kak? Ha? Itu air apa? Air fountain. Jom. Lalu kat jambatan tu. Okay. Okay. Mal. Best tak sekarang ni? Muka macam B.O.R dia. Dah. Nanti kakak naik atas tu. Jangan tak anything. Kau tak? Kau kat mana ni? Eh, kutuk. Loh. Best tak? Best sikit ke banyak? Banyak. Tu lili ya? Senangnya nak kena ikut, jom masuk satu kedai ni. Dia nak pitok, bang Lili jap. Yeah! Tyrannosaurus. King of the Tyrant Lizard. Budak Lizard lah. Ya. Buat mulut macam ni. Susah ni. Ihi. Ah, dia dah marah. Kak buat apa kak? Tangan dekat. Tahu takut ah. Ha? Betul lah ni. Ha. Ah. Tahu takut. Ada jangan dia di jalan. Pedas tak bunyi tak? Kau ready tak? Tak? Tangan dia, dia nak gigit tak? Eh, mata dia tak? Thank you.
lagi. Kenapa muka sengit?